Okey, alhamdulillah dah selesai lah setup gitar ni. Jadi gitar ni dia ada banyak masalah workmanship untuk fret, pemasangan fret kan. Jadi masa saya check tu memang terlalu banyak sangat lah dia punya uneven frets tu kan, banyak sangat bang. Jadi masa saya nak buat leveling tu pun memang susah juga lah kan, sebab dia terlalu banyak sangat. Ini Ibanez S series, Ibanez S520 kan. Dia punya bentuk dia macam ni lah kan, bentuk dia macam ni, dia memang dia nipis. Dia nipis kan, lepas tu dia punya front contour dengan dia punya back contour pun memang best lah kan, dia punya ergonomik dia best. Kan, dia ringan, gitar ni dia ringan. Kayu meranti, pickup Ibanez Quantum, bridge and neck dengan bridge. Lepas tu satu volume dan satu tone kan. 5-way level switch. Okey, yang ni Ibanez H02 kan. Jadi gitar ni dia ada masalah buzzing lah kan bila kita nak rendahkan tali tu. Sebab memang terlalu banyak sangat uneven frets kan. Jadi bila kita rendahkan tali tu, fret tu sangkut kan. Jadi memang tak best lah, fret tu sangkut. Lepas tu dia punya tone dia nipis kan. Dia dapat tinggi 1.25 mm baru dia boleh dapat tone bulat tu kan. Tapi tak best lah sebab dia dah jadi tinggi sangat untuk gitar macam ni kan. 1.5 mm tu memang tinggi lah. Jadi untuk gitar ni setup dia saya achieve 0.75 mm macam biasalah untuk gitar super strap macam ni kan. Jadi okey, jadi dia punya tone untuk neck pickup kan. Okey, gitar ni untuk quantum pickup ni, untuk neck pickup ni dia ada 5 konduktor wire lah. So 5 konduktor wire tu, gitar ni macam neck pickup dia macam sebu kan. Bila saya nak main tu tone dia tak bulat, tone dia jadi macam ada single coil sikit kan. Lepas saya buka belakang saya check, saya dapati ada sedikit lah macam terbalik dia punya wiring tu kan. Okey, dia buat jenis series wiring. Jadi untuk humbucker macam ni kan, dia ada 5 konduktor wire. Jadi untuk humbucker macam ni dia ada 2 jenis wiring, pertama series, kedua parallel. Jadi untuk parallel ni kan, dia ada wire ni, dia ada bare, dia ada hitam, dia ada putih, dia ada merah, dia ada hijau kan. Jadi untuk gitar macam ni saya dapati dia punya hitam dengan bare tu dia ground sekali. Lepas tu yang hijau tu dia masuk dekat selector. Kan, hijau putih tu dia masuk dekat selector. Bukan nak kata wiring tu salah kan, wiring tu okey, cuma dia jadi series wiring lah. Bila dia series wiring ni dia mengakibatkan tone pickup ni dia lain. Dia jadi macam okey, tone dia jadi bright tapi dia less gain, dia ada noise sikit. Kan. Jadi saya dah tukar daripada hitam ke bare tu, saya tukarkan kepada hijau ke bare, merah masuk hot. Saya dah switchkan dia. Yang tadi yang asalnya hitam masuk dengan bare, dia ground sekali. So sekarang ni saya dah tukarkan dia, yang hitam tu saya tukar dengan hijau. Jadi yang hijau tu dia ground sekali dengan bare tu. Jadi yang hitam tu saya take off dengan putih kan. So dia baru dapat bunyi tone bulat tu kan. Yang ni baru dia jadi parallel wiring. Wiring jenis parallel ni dia adalah kaedah umum lah yang biasa kita pakai untuk humbucker. Jadi bila kita buat parallel wiring tu, tone tu dia jadi dark. Dark tu maksudnya tone dia jadi macam gelap, bukan gelap, dia jadi macam lunak lah kan. Tone dia jadi lunak, dia jadi berat sound dia. Tapi bright tu kurang. Dia punya bright tu kurang, lepas tu dia less noise. Dia less noise. Jadi bunyi dia jadi macam ni kan. Kalau nak beza daripada yang asal tu memang dia ringan sikit bunyi dia kan. Jadi kalau saya buka delay, dia jadi baru tone tu jadi bulat, tone weight dia jadi macam karakter humbucker kan. Okey, bila saya buka delay dia jadi macam ni. Kan bunyi dia jadi lunak macam tu kan. Lepas saya dah buat fret leveling baru dapat balik dia punya sustain dia kan.
Sebelum ni dia macam pendek lah kan. Bila kita nak main tu dia mati tiba-tiba kan. Sebab apa? Sebab dia ada banyak uneven frets. Tali tu dia dah sangkut. Jadi kalau kita dengar sound clean dia, saya tutup chorus. Bunyi dia gebu kan. So kalau series wiring untuk yang apa nama ni, sound dengan knot ni, dia jadi kan. Okey, dia punya bridge pickup quantum Ibanez ni, dia ada 3 konduktor je. Dia tak sama macam neck pickup ni kan. Neck pickup ni dia ada 5 konduktor. So yang ni dia ada 3 konduktor. Yang ni wiring dia betul. Kan, wiring dia betul. Kalau saya buka overdrive, baru dapat balik dia punya tuning dia kan, tuning tone dia tu. Okey, kita test dia punya tuning stability kan. Kan, baru dapat balik dia punya tuning stability tu. Lepas tu kita try dia punya intonation dia kan. Silap. Kan. Okey, jadi ni wiring belakang dia lah. Ni wiring belakang dia. Yang ni saya tanda kan. Ni saya tanda nak elakkan confuse masa saya nak buat rewiring balik tu. Ni yang saya dah buat lah wiring dia balik kan.
Jadi alhamdulillah lah selesai gitar ni. Cuma gitar ni dia punya ergonomik dia kan, yang saya tak gemar dia satu je. Dia punya output jack ni. Dia punya output jack ni. Jadi kalau kita pakai jack yang kepala dia kecil kan, jadi kita susah nak tangga dia. Jari tak muat nak masuk, nak tarik tak boleh kan. Macam yang macam ni saya pakai jenis biasa memang tak boleh. Kan. Memang susah nak, kita susah nak tarik dia. Ergonomik dia. Dan satu lagi untuk pick up Quantum Ibanez ni kan, dia punya karakter dia bridge pick up untuk Quantum Ibanez ni saya kurang gemar sikit dia punya tone kan. Dia punya tone dia light sangat. Kan, dia punya tone dia light sangat. Dia bila saya main tu dia tak sampai feel tu tak berapa sampai sangat kan. Tapi ni tak apa, ni boleh tukar je kan, tukar pick up dah selesai masalah kan. Jadi untuk tone neck pick up dia okey kan. Kalau bass pickup dia bunyi dia macam light sikit, macam tegang kan. Dia punya treble dia lebih kan. Tapi okey je kan. Sebab sound kita boleh tukar dekat amp kan, dekat effect ke kita boleh manipulate dia balik kan. Macam yang ni sound dia direct amp, jadi itu yang boleh dengar karakter dia clear kan. Okey lah, saya off dulu sampai sini kan. So sekian sajalah cerita pasal Ibanez S-Series ni. Okey, gitar ni milik saudara Mawardi daripada Kedah kan. Dia post kat sini daripada Kedah. Okey, so terima kasihlah banyak-banyak kerana bagi masa yang cukup lah untuk saya buat gitar ni. Jadi pada sahabat-sahabat kan yang luar daripada KL Selangor nak hantar gitar untuk setup, untuk refret dan sebagainya, so bolehlah nanti Roger boleh tengok dekat ruangan description dekat bawah tu, baca dekat situ banyak maklumat yang ada, nombor telefon saya pun ada, so boleh rujuk dekat bawah. Apa-apa nanti boleh WhatsApp lah jangan call WhatsApp, sebab call kadang-kadang saya tak angkat, info saya kadang-kadang kat depan kan. WhatsApp je. Okey, hari ni tak ada cover lagu lah saya tak berapa ada masa yang cukup untuk cari lagu dan sebagainya. Okey, saya off sampai sini saja dulu. Okey, semoga berjumpa lagi dalam episod yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.